Diriwayatkan dari Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha, dia berkata, awal mula wahyu yang diturunkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berupa mimpi yang benar. Ketika itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan mimpi yang benar seterang cahaya pagi. Kemudian beliau senang berkhalwat. Beliau berkhalwat di Gua Hira untuk beribadah selama beberapa malam sebelum beliau kembali kepada keluarganya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membawa perbekalan makanan untuk berkhalwat. Lalu beliau pulang menemui Khadijah untuk mengambil perbekalan lagi. Sehingga ketika berada di dalam Gua Hira, beliau tiba-tiba mendapat wahyu. Beliau didatangi malaikat yang mengatakan, bacalah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, aku tidak bisa membaca. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu malaikat itu memelukku keras-keras sehingga nafasku terasa sesak. Kemudian dia melepaskanku. Lalu dia katakan lagi, bacalah. Aku menjawab, aku tidak bisa membaca. Dia memelukku lagi kedua kalinya dengan keras sehingga nafasku terasa sesak. Lalu dia melepaskanku. Kemudian dia katakan lagi, bacalah. Aku tidak bisa membaca. Dia memelukku lagi ketiga kalinya dengan keras sehingga nafasku terasa sesak. Lalu dia melepaskanku, kemudian dia membacakan, bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah. Tuhanmu lah yang maha pemurah. Al-Quran Surah Al-Alaq ayat 1-3. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pulang membawa wahyu dengan hati yang penuh ketakutan. Beliau menemui Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kata beliau, selimutilah aku. Selimutilah aku. Maka keluarga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyelimuti beliau sehingga rasa takut beliau hilang. Beliau ceritakan kepada Khadijah peristiwa yang telah beliau alami. Kata beliau, aku takut akan terjadi sesuatu pada diriku. Khadijah menjawab, demi Allah tidak akan terjadi apa-apa. Allah tidak akan membuatmu hina karena engkau selalu menyambung sanak kerabat, menolong fakir miskin, menghormati tamu dan membantu orang-orang yang tertimpa musibah. Khadijah mengajak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pergi untuk menemui Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, sepupu Khadijah. Waraqah adalah orang yang beragama Nasrani pada masa jahiliyah dan pernah menulis kitab Injil dalam bahasa Ibrani sebanyak yang dikehendaki oleh Allah. Ketika itu Waraqah sudah tua dan buta. Kata Khadijah, hai sepupuku, dengarlah kata sepupumu ini. Waraqah bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hai sepupuku, apa yang kau alami? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menuturkan kepada Waraqah apa yang telah beliau alami. Lalu Waraqah mengatakan kepada beliau, dia itu An-Namus yang juga telah diutus oleh Allah kepada Nabi Musa. Betapa seandainya aku masih muda dan masih hidup ketika nanti kaummu mengusirmu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apakah mereka akan mengusirku? Waraqah menjawab, ya. Tidak ada laki-laki yang menyampaikan wahyu seperti yang kau bawa ini, melainkan akan dimusuhi. Seandainya aku masih hidup ketika nanti kau diusir, niscaya aku akan membelamu dengan segenap kemampuanku. Tidak lama kemudian Waraqah wafat dan wahyu pun tidak turun dalam beberapa waktu. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari, nomor hadis 3.